Busy life makes prayer harder, but prayer makes a busy life easier. Assalamualaikum guys, ini adalah sejadah daripada Detail. Okay, apa yang saya suka sangat ialah orang yang kerja dengan saya ni selalu travel, kadang-kadang dekat syuting, dekat set kan. Kita nak bawa sejadah kadang-kadang tebal, berat. Lepas tu suka ride, naik motor. Ini paling best sebab dia kecil dan dia ringan dan dia boleh slip di dalam bag. Dan bila kita nak solat, kita buka-buka dah jadi sejadah. So korang boleh dapatkan dekat D-Face. Thank you D-Face kerana keluarkan satu benda yang memudahkan saya dan memudahkan ramai orang, saya rasa, insyaAllah. Dapatkan dekat D-Face.co.